Mi, mi, finish strong, mi. Let's go. Okay, go, go. Mi, kat ni. Buka step. Kembali lagi dalam Hazin yang channel studio. Gabut ni. Wah, habis mi. Hey. Awal tak? Awal. Okay, hari ni kita akan buat time trial 21. Dia target mungkin 1 jam 35 ke bawah. Yeah. I spit raps like a heart attack, fast fatal heart impact, past painful scars, in fact I blast tasteful bars and pass. I back up my actions, fact don't ask, grab reactions, jacked, attack with every word then act with class as they hear me snap. I got nothing to lose, cause I fought and felt the bruise, now I'm not the one confused, call the shots and they produce. I ain't lost, I'm finally loose, pick a new silver excuse. I need the views to boost me to a new abuse of being used. Everybody wants a peace now, y'all can rest in peace now, you're dead to me so peace out, remember you're discreet out. Keep ready for defeat now, I'm gonna make you bleed out. Listen on repeat now and weed out all the weak now. Get up and make a change, don't remember yesterday. If you got something to say, speak your mind before your grave, cause your life is yours to save. Ain't nobody gonna change, everybody stays the same. So be different, make a name, huh? Just like a soldier, I keep on moving. Okay, bersama kita runner yang telah berjaya buat BB hari ni. Aduh, tahniah diucapkan. Berapa target time hari ni? Kita dapat? Hari ni dapat 1:32:57. Okey, apakah perasaan dapat achieve PB yang dah lama tak dapat ni? Dulu apa PB yang lama? 1:41. 1:41. Sekarang shift lebih kurang around 10 minit, betul? Lebih kurang lah 10 minit kan. So, apakah perasaan? Puas. Sebelum lagi kita last attack seluruh Ramadan kan? Ramadan puas terus. Macam mana keadaan pace? Pace. Rasa pace. Average pace berapa? 1:32. Pace 4:24. So macam mana feeling, untuk overall distance? Tak proper sangat lah. Tak proper sangat. Sebab cerita sikit secara ringkas. Gel masa KM, KM12. KM12. Tapi separuh. Lepas tu tak ambil apa. Sebab lepas tu ambil ISO dengan plane. ISO tu berapa between gel tu? Kiranya gel 12. And then ISO 5 every 5 km. Yes. Ada ambil salt stick? Tak ada. Tak ada ambil. Kira gel dengan ISO plain water. Plain water depends lah. Kalau rasa tak sedap pun minum je lah. Okay. Kira sekarang tadi macam mana? Ada nampak macam all out attack kan? Yeah. Untuk 2 last kilometer. Tapi last ada rasa nak give up ke buang ke? Ada rasa nak give up lah. KM19 give up. Tapi paksa tarik kan. So apakah perasaan? Asalnya pacer dah semua dah lebih kurang 3 orang. Tapi sekarang 2 orang dah. So, belum tak. Mula-mula saya seorang. Saya seorang lah. KM ke-10 dah belah dah. Macam tak boleh belah kan. Jadi stop KM10. Kemudian tinggal lah 2 orang pacer. Bro ni pula KM berapa belah hari? KM15. KM15 lagi faham. Kerja saya tak habis lagi. Tu ada lagi. Satu pack. Satu pack. Diorang buat 10k punya pace lah. Mi, mi, finish strong mi. Let's go. Okay, go, go. Mi, kat ni. Buka step. Buka langkah. Track lagi. Okay, track lagi. Sikit. Bobon. Jatuh. Udah. Ha? 48. Hei, jap. Tak keluar lagi kan. Berapa mi? 49.05. Mantap. 20. Ha? Okay, disebabkan ini kira last attack untuk Ramadan. Akhir dapat BB lah. Kira dapat shift 10 minit sebukan. Semua boleh dapat kan? Dengan konsistennya training kan. Kau dapat apa yang kau dapat lah. Kita tanya ada ucap lah. Mungkin lepas ni boleh sub 90 lah. Itu lah. Paraya kau kan? Mungkin ada event kan? Ada event kan? Tak apa, ini macam nak ambil pengalaman. Macam mana pace kan? Lepas ni boleh improve dari segi feeling, strategi macam mana. Tapi itulah cara. Sebab ini time trial. Kalau race event sebenar mungkin boleh dapat sub 90 kan? Dengan dia punya Adrenaline ramai orang. Kita boleh ikut. Tak apa, sebab tak apa, tak apa. So, tahniah bro, dia ucapkan. Congrats bro.
Alright, bersama Cici Kelajuan. Dia ni lah sumber pacing untuk hari ni. Sub 95 kepada Faik. Yes, congrats to Faik. And then yang lain pun bagus lah, mencuba kan. Mencuba kan. Kira last attack sebelum Ramadan lah. Itulah. Pun tak on form lagi. Tak on form. Demi kawan kan. Demi kawan lah. Tak bro, thanks. Okay. So, pacing right. Faik hari ni. Alright. So dia dapat apa yang dia cuba. Tengok mo, satu dua. Cuci. Okay. Cuci. Ramai-ramai. Okay.